We are going to look at wave propagation across the medium. Yang ini, this one is applicable for all wave. Termasuklah mechanical wave yang awak dah belajar, water wave and any water wave, string wave, dan juga dia juga apply untuk electromagnetic wave. Okay, so wave ni dia travel in our space, in our medium, and when it reach a boundary, okay, boundary of the different media. Okay, media ni contoh dia adalah media yang kita selalu jumpa adalah air, water and solid. Okay, ataupun you have a water with different density. For example, you have this cup. Okay, lepas tu kita ada dekat sini kita ada oil. Okay, dekat sini kita ada water. Dekat atas kita ada air. So, each part of this kita panggil sebagai boundary of different media. So, bila ada wave masuk, datang daripada luar kan. Wave ni datang daripada luar. Dia akan reach this boundary. Bila dia reach this boundary, some of the wave will be reflected and some of them will be transmitted. So, we have learned that wave carry energy, meaning that some of energy will be reflected and then some of energy will be transmitted. You can see from the figure here, when it reach the boundary, this is our boundary, which is the boundary of the different media. You can see a part of that will be transmitted. Here it is transmitted ke medium yang kedua, tetapi dia juga akan di-reflected. Sebahagian akan di-reflect dekat media yang sama. So, if the medium come from medium 1, if the wave come from medium 1, kalau dia pergi ke medium 2, kita panggil transmitted. Kalau dia pergi ke medium 1 balik, kita panggil dia sebagai reflected. Alright, so for this one, okay, reflected wave, kita nak tengok satu persatu lah. First, reflected wave. Yang kedua, kita nak tengok transmitted wave. So, untuk reflected wave, awak kena tahu ciri-ciri dia. Yang pertama, wavelength dia sama. Constant wavelength. Okay, frekuensi dia pun constant. Senang je nak hafal. Constant wavelength, frekuensi constant. Sebabkan V equal to F lambda. Dua-dua constant, maksudnya awak punya speed juga akan constant. However, dia punya shape takkan sama. Okay, you can see both ni. Ni dua-dua dah di-reflect. Satu ke bawah, satu ke atas. Jadi, macam mana nak bezakan yang ke bawah ke atas tu? Dia ada dua kategori. Satu, apabila dia travel daripada high density ke low density. For example, you have a, let's say, you have a water. Okay, water kat sini. Okay, lampu awak datang daripada dalam air. Sebagai contoh lah. Lampu datang daripada dalam air. This one is high density. Your air is low density. So, what happened for the wave? Okay, wave dia bentuk dia masih sama. Which is dia melengkung macam tu. Tetapi dia not inverted. Not inverted ni dia tak terbalik lah. You can see from this one. Kita boleh imagine wave on the string. Okay, wave on the string ni kita gambarkan dia dengan letak satu ring dekat sini, which is hujung ni not fixed. Dia tak tetap. So, bila dia tak tetap, path yang datang, awak punya ring ni juga akan bergerak ke atas ikut path tersebut, menyebabkan awak punya wave masih lagi bentuk yang sama. Kalau dia datang daripada atas, dia reflect pun dekat atas. Macam ni lah. Dia datang daripada atas kan. Dia datang daripada sini. So, bila dia reflect, dia akan reflect dalam bentuk yang sama. Dia akan reflect ke atas juga. Maksudnya, awak punya amplitude masih lagi positif. Alright. Now, sekiranya dia daripada low density kepada high density. Okay. Daripada air pergi ke water. Contoh, cahaya datang daripada air dan pergi ke arah water. So, what happen here? Dia punya shape masih lagi sama. Which is, kalau kita wave kita macam tu, wave yang reflected pun wave dia akan melengkung juga. Tetapi dia inverted.
Inverted ni apa? Dia terbalik. So you can see from the figure here, dia dah terbalik ni. Lepas dia reflect, kalau sebelum amplitude dia positif, selepas dia reflect, dia akan negative amplitude. Okay, kita boleh gambarkan dengan string ni, wave on the string, bila awak punya hujung ni kita fix. Okay, bila kita fix, wave yang datang, hujung awak tak boleh bergerak. Jadi, apa yang dia boleh buat adalah dia invertkan awak punya wave ni. Dia terbalikkan. So, yang datang bentuk dia ke atas, yang ke bawah, yang reflect bentuk dia ke bawah. Right? Okay. Now, kita nak tengok transmit. Tadi kita dah tahu, wave tu dia sebahagian reflect, sebahagian lagi akan transmit. So, ciri-ciri untuk transmitted, amplitude dia akan berubah. Okay, amplitude dia akan berubah. Wavelength dia akan menurun, akan decrease, tetapi awak punya frekuensi constant. So, we have V equal to frekuensi darab dengan lambda. So, this one constant, frekuensi constant, but your lambda is decreasing, so that your velocity is also decrease. Ni untuk semualah low density, dua-dua keadaan. Low pergi ke high, high pergi ke low, dia akan dapat dia punya transmitted wave akan ada ciri-ciri yang sama. Right? So, for example, you will have something like this. Okay, ni example of the reflected and transmitted wave. Bila kita ada on string, okay, kalau dia bergerak daripada smaller to bigger size. Okay, yang atas ni lah. You can see yang atas ni. This one, smaller one adalah kita anggap dia sebagai low density. Yang tebal ni adalah yang berat kan. So, high density. This one, dia daripada low to high. Wave datang. Wave datang. So, sebahagian ditransmit, sebahagian lagi akan reflect. Since dia daripada low ke high, you can see that reflected wave adalah inverted. Okay. Dia punya frekuensi sama, lambda sama, velocity dia pun constant. Alright. Untuk transmitted, ni one is transmitted one. You can see dia punya lambda is decrease. Dia punya lambda pula. Dia punya amplitude is decrease. Dia punya lambda pun akan decrease. Dan velocity dia akan decrease. But frekuensi dia constant. Okay. Untuk reflected wave, dia punya amplitude depend on the situation. So, kalau ada, dia kan transmit of energy, right? So, kalau dia transmit, yang ini separuh dia dah bagi dekat sini, separuh lagi dia bagi kat sini, of course amplitude akan decrease. Tetapi, kalau dia reflect sahaja tanpa transmit, contoh macam yang tali tadi tu kan? Yang tali yang ni. Oops. Situasi tali. Tali ni kan? Dia reflect sahaja. Reflect sahaja. So, bila dia reflect sahaja, amplitude dia akan sama. So, that's why dekat reflected wave, dia tak ada sentuh pasal amplitude. Sebab amplitude ni dia ikut situasi. Awak cuma ingat dia punya, what we call tadi, dia punya frekuensi, lambda dengan V. Constant and sama ada dia inverted ataupun tak. So, untuk situasi kedua, bila dia high density, bila di bawah ni dia high density, kita nak bagi pada low. So, tali yang tebal, wave tu datang daripada tali yang tebal, pergi kepada tali yang nipis. So, a part of that will be transmitted, which is, it is, amplitude dia masih lagi berkurang. Walaupun amplitude yang ni lagi besar daripada yang atas tu, tapi amplitude dia masih lagi berkurang. Okay. Lambda dia berkurang. Velocity dia berkurang, tapi F dia constant. Okay. Untuk reflected wave, dia punya F, lambda, velocity masih lagi constant, masih lagi sama, tak berubah. Tapi dia not inverted. Ini je. Ini je untuk this topic. Inverted, tak inverted, and then apa yang berubah. Contoh yang lain adalah untuk light travelling from low density to high density. This one you have learned. You can see this. Contoh this one, this is your air, this is your water. Wave datang. Okay, wave datang. So, dia akan jumpa dekat sini. Some of them will be reflected and some of them will be transmitted into the water. Right?